Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Dr. Saima binti Rahman. Kami daripada Kumpulan 2 akan membentangkan tentang projek kami untuk subjek gb 5222 Pasal Gaji Pendidikan. Mereka merupakan ahli kumpulan Kumpulan 2. Yang pertama adalah Nur Fatihah binti Abdul Ghani, Nur Hasakina binti Azlan, Nur Azul Syairah binti Muhammad Zahari, Nur Fahana binti Muhammad dan Nur Jazi Sofia binti Nusudin Soalan 4. Sebagai seorang guru, bagaimana anda memahami potensi murid yang mempunyai kecerdasan kepelbagaian dari aspek kecerdasan visual ruang, kecerdasan verbal linguistik dan kecerdasan kinestetik? Berdasarkan satu tajuk pengajaran, bincangkan kaedah pengajaran yang boleh digunakan untuk memperkembang kecerdasan-kecerdasan tersebut. -kecerdasan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak usaha untuk mak sari nama metric p 155 606 saya akan membentangkan pendahuluan iaitu definisi kata definisi potensi potensi uh, datang daripada bahasa inggris iaitu potential yang memiliki dua maksud iaitu kesanggupan uh, tenaga uh, dan ataupun kekuatan dan kemungkinan, kemungkinan. menurut kamus uh, dewan bahasa dan pustaka Potensi dinafisikan sebagai kemampuan untuk mencapai, menghasilkan atau melakukan sesuatu keupayaan. Uh, dalam buku Pengembangan Jati Diri uh, oleh Wayan Kantun, potensi adalah kemampuan yang ada dalam diri manusia namun belum dikelola. Uh, belum dikelola iaitu belum digali atau dikembangkan sepenuhnya untuk uh, menurut Riyadi pula pada tahun 2016 potensi ialah kemampuan dan kekuatan yang dimiliki oleh seorang individu baik dari segi fizikal maupun mental yang berpotensi untuk dikembangkan jika dilatih dan disokong oleh kemudahan yang baik. Manakala menurut Wibowo pada tahun 2007 Potensi ialah satu sistem yang tersusun daripada pelbagai komponen potensi yang wujud dalam diri seseorang individu Sejak lahir dalam bentuk potensi otak, emosi, jasmani dan rohani yang boleh dikembangkan pada tahap yang tidak terhad. Jadi, apakah peranan pendidik dan komuniti dalam mengenal pasti potensi murid? Uh, guru, ibu bapa dan komuniti berperanan penting dalam merancang aktiviti pendidikan yang membina potensi pelajar, di mana potensi ini bukan sesuatu yang tetap tetapi ia satu perjalanan yang unik dan berterusan. Pendidik juga belum membantu pelajar mencapai potensi sepenuhnya sepanjang proses pembelajaran. Kecerdasan visual ruang, kecerdasan ini adalah satu kebolehan murid memanipulasi, mentafsir dan juga memahami serta mencipta gambaran visual dalam minda. Ini bermaksud murid yang mempunyai kecerdasan ini mampu membina gambaran dalam minda memahami hubungan antara objek dan ruang, serta berfikir secara tiga dimensi. Mereka kebiasaannya sangat peka terhadap warna, bentuk, garis, corak dan juga ruang di sekeliling mereka. Mereka mampu memanipulasi imej dalam minda serta membayangkan objek yang bergerak atau berubah bentuk. Kerjaya yang sesuai mengikut kecerdasan ini adalah seperti arkitek, lukis dan juga pereka hiasan dalaman terdapat beberapa ciri uh, kecerdasan visual ruang yang pertama mempunyai daya imajinasi yang tinggi dan mudah membayangkan sesuatu dalam bentuk gambaran atau visual yang kedua suka menggunakan peta minda, lukisan dan grafik untuk memahami konsep mereka mampu menepasti pola, hubungan dan struktur dalam maklumat secara visual okey sebagai contoh seorang murid mampu membuat peta minda untuk nota pelajarannya dan sering menggunakan analogi visual untuk menerangkan sesuatu idea kepada rakan sekelasnya. Mereka juga boleh membayangkan kedudukan planet dalam orbitnya. Kecerdasan verbal linguistik merujuk kepada kebolehan murid itu untuk menggunakan kata-kata dengan -kata berkesan baik secara lisan maupun tulisan murid yang memiliki kecerdasan ini mampu memanipulasi ayat, gaya bahasa serta membuat pengucapan dengan baik. Murid yang mempunyai kecerdasan ini mampu memahami, bertutur dan menulis pelbagai jenis bahasa dengan fasih serta mampu menguasai bahasa asing dengan mudah. Mereka kebiasaannya pandai untuk mentafsir dan mendalami makna tersirat dalam bahasa. Okey, kejayaan yang sesuai ialah guru, ahli pidato, peguam dan juga pengacara. Terdapat beberapa ciri uh, murid yang mempunyai kecerdasan berpalingusi. Yang pertama adalah memiliki perbendaharaan kata yang luas dan mampu menggunakan kata-kata secara kreatif. Yang kedua, senang membaca buku, suka menulis, suka menulis cepat, puisi dan juga diari. Mereka juga mahir untuk bercakap di depan umum, berdebat, menyampaikan pendapat dengan jelas dan juga terang. Sebagai contoh, murid yang suka berkongsi cerita dan pendapat dengan rakan sekelas serta mampu menjelaskan sesuatu topik dengan bahasa yang mudah difahami oleh semua. Dan murid ini juga mampu menceritakan proses fotosintesis yang berlaku pada tumbuhan dengan lancar dan mampu menggunakan perkataan yang sesuai dan mudah difahami semasa menerangkan proses tersebut. Kecerdasan kinestetik ialah keupayaan murid belajar dengan menggunakan tubuh badan secara aktif. Mereka suka belajar melalui pergerakan, sentuhan dan pengalaman secara langsung iaitu dengan buat aktiviti sendiri, bukan sekadar tengok atau dengar. Murid seperti ini lebih cepat faham bila terlibat dalam aktiviti praktikal seperti eksperimen, lakonan dan sukan. Lenny et al. 2025 mendapati murid kinesistik sangat minat aktiviti yang guna tangan dan pergerakan. Mereka lebih fokus dan seronok belajar bila dibenarkan bergerak dan berinteraksi dengan persekitaran. Berbanding hanya duduk dan mendengar. Menurut Abu 2023, murid ini lebih mudah ingat maklumat apabila mereka terlibat secara fizikal. Aktiviti seperti pembelajaran berpindah stesen, roleplay, projek praktikal atau projek luar biaya darjah amat berkesan. Jika tidak difahami, mereka mungkin dianggap tidak fokus. Sedangkan, mereka hanya memerlukan cara pembelajaran yang sesuai. Menyokong jasa ini dapat membantu mereka mencapai potensi sebenar dalam suasana meronotkan dan berkesan. Assalamualaikum, Doktor. Nama saya Nuhal Sakinah Miti Azlan. Nombor matrik P155523. Okey, jadi saya akan menerangkan tentang teori perkembangan dalam pengajaran. Jadi teori perkembangan dalam pengajaran ada lima, iaitu kognitif Piaget, sosio budaya Vygotsky, kecerdasan pelbagai Gardner, holistik dan behaviorism. Okey, saya akan pergi ke next slide. Okay, jadi saya akan terangkan tentang teori kognitif Piaget. Uh, teori kognitif Piaget ni diperkenalkan oleh uh, Jean Piaget pada tahun 1952. Uh, so teori kognitif Piaget ni adalah pembelajaran berlaku secara berperingkat mengikut tahap perkembangan kognitif. So Jean Piaget ni memperkenalkan empat peringkat kognitif lah. So yang pertama sensory motor yang biasanya uh, berlaku pada tahun, umur kosong hingga 2 tahun iaitu belajar melalui deria dan pergerakan. Suatu so, umur ini dia akan uh, bau, rasa dan bergerak bila bergerak tu dia rasa apa? Sakit ke, suka ke? Okey. Yang kedua adalah praoperasi yang biasanya berlaku pada umur 2 hingga 7 tahun iaitu gunakan simbol. Uh, macam orang cakap no, boleh, okey, bagus dan dia juga sukar faham perspektif orang lain dia tak faham kenapa tak boleh, kenapa boleh ha. yang ketiga adalah operasi konkret iaitu berlaku pada umur 7 hingga 11 tahun iaitu berfikir secara logik dan faham sebab dan akibat waktu umur ni, uh, waktu dia melakukan sesuatu dia dah dia dah faham kalau dia buat benda ni boleh ke kalau dia bawa pastikan secara laju apa akan berlaku ha waktu umur ni lah dia akan tahu sebab dia ada pengalaman dia dah so yang seterusnya adalah operasi formal yang berlaku pada umur 12 tahun dan ke atas iaitu waktu ketika umur ini dia boleh berfikir secara abstrak dan hipotesis uh, macam dia boleh buat hipotesis waktu tu kalau aku bawa laju semakin laju semakin cepat sampai ke apa ke macam tu okey kalau aplikasi dalam kelas untuk sistem dan struktur bumi uh, model 3D dan eksperimen bantu pemahaman konsep platonik. okey pelajar dalam peringkat operasi konkret dan formal uh, waktu ini boleh memahami konsep seperti pergerakan plaktonik Tonic dengan menggunakan model 3D dan eksperimen. Okey, untuk next slide saya akan terangkan juga. Eh, untuk teori sosial budaya Vygotsky uh, diperkenalkan oleh Lev Vygotsky pada tahun 1978. Uh, Teori ini adalah pembelajaran yang berlaku melalui interaksi sosial dengan orang lain. Manakala zon perkembangan proksimal ZPD adalah merujuk kepada konsep di mana tahap di mana pelajar memerlukan bimbingan untuk memahami konsep baharu. Jadi untuk konsep scaffolding adalah sesuatu teknik sokongan yang diberikan oleh guru yang berkurangan apabila pelajar semakin memahami sesuatu perkara. Jadi teori ini uh, diaplikasikan dalam pengajaran uh, kita boleh buat aktiviti perbincangan kumpulan dan kerja lapangan uh, bagi meningkatkan pemahaman pelajar mengenai konsep yang lebih sukar. Teori kita akan uh, bagi kepada rakan saya. Terima kasih doktor. teori behaviorisme ialah dikenakan oleh Ivan Pavlov iaitu pembelajaran klasik melalui tindak balas terhadap rasangan. B.S. Kimmel memperkenalkan pembelajaran operan ganjaran dan hukuman dalam pembelajaran. Seterusnya, penggunaan kuis interaktif, latihan berulang dan ganjaran boleh mengukuhkan pemahaman terhadap topik tertentu. seterusnya iaitu teori kecerdasan pelbagai oleh Gardner. Howard Gardner mencadangkan bahawa setiap individu memiliki kecerdasan bukan hanya sekadar akademik. Sebagai contoh, mak aplikasi dalam pengajaran dan pembelajaran dalam topik sistem dan struktur bumi. Misalnya, kecerdasan visual ruang iaitu model 3D, infografik dan video animasi. Selain itu, verbal linguistik iaitu perbincangan, debat dan penulisan isi kecerdasan kinestesik iaitu simulasi, kajian lapangan dan lakonan. Manakala pendidikan holistik belajar sebagai individu autentik di mana mereka diberikan kebebasan untuk belajar mengikut kesesuaian diri sendiri, memperoleh kemahiran sosial serta membentuk karakter dan emosi. Cabaran pembelajaran dan pengajaran iaitu perbezaan gaya pembelajaran boleh jejaskan motivasi dan pelibatan pelajar. Natijahnya, pendidikan lebih berkesan apabila guru mengaplikasi pelbagai kecerdasan di dalam kelas. Setiap murid ada potensi tersendiri yang boleh dijelaskan dengan sokongan guru, ibu bapa dan pentingkatan pembelajaran yang sesuai. Dengan memahami kecerdasan pelbagai, guru boleh merancang pembelajaran yang dengan lebih menarik dan sesuai dengan gaya pembelajaran murid-murid. Sama ada visual, verbal atau kinestetik. Gabungan pendekatan ini bersama teori perkembangan seperti Piaget, Vygotsky dan Katri bantu murid berkembang secara menyeluruh bukan sahaja akademik tapi juga dari segi sasiah dan jati diri.